Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Selamat berjumpa bersama dengan Cikgu Hadis pada malam ini. Dan Cikgu Hadis mohon maaf banyak-banyak kepada mereka yang tidak dapat masuk pada kelas kita pada malam ini sebab kita dah over limit. Ya. Sebab cikgu malam ini Cikgu Hadis gunakan GM. Ya. Sepatutnya kita gunakan YouTube. Ya. Kalau YouTube tu maksudnya susah sikit lah korang nak bercakap kan. Ha, tu masalah dia. Okey tak apa. Esok Cikgu Hadis cuba Zoom pula. Okey. Dan Zoom lagi-lagi better. Okey kita teruskan. Cikgu Hadis kongsikan bahan dulu. Right. Sekejap. Cikgu Hadis kongsikan bahan. Cikgu share bahan dulu, right? Okay. So, right. Kelas bersama dengan Cikgu Hadis pada malam ini adalah kelas sejarah SPM 2023. Tajuk fokus kita ialah tajuk 9 iaitu bab 1 dan bab 2. Okay. Dan hari ini 21 Januari, 8.30, 9.30. Sekarang ni dah pukul 8.45. Alright, sepatutnya kita dekat YouTube. Tak apa, besok kita cuba lagi macam mana. Dan kelas kita pada malam ini 100% adalah merujuk kepada buku skema Cikgu Hadis lah. Ya, merujuk kepada buku skema Cikgu Hadis. So, korang kalau tak ada buku skema, dapatkan buku-buku lain pun tak apa. Right, asalkan kita ada buku rujukan. Sebab malam ni bukan Cikgu Hadis nak balik buat latih tubi ya. Malam ini Cikgu Hadis akan fokus pada Cikgu Hadis akan fokus pada fakta, konten ya, konten. Alright, now kita teruskan bersedia korang dengan semua bendanya. Kalau korang ada apa-apa nak tanya apa semua, just dengarkan suara. Cikgu Hadis akan cuba jawab semua. Kalau korang malu-malu kucing, korang type kat situ, Cikgu Hadis bacakan aja. Right, bacakan aja korang punya notes ya. Okey, ada check. Okey. Now, seterusnya kita pergi pada ini adalah antara buku yang Cikgu Hadis ada dan untuk saat-saat akhir ni yang paling mahal bagi awak adalah skema lah. Skema tu untuk di saat-saat akhir ni sangat-sangat bagus, sangat-sangat berkesan untuk korang ulang kaji. Sebab dekat situ semuanya dah ada. Right? Dekat situ semuanya dah ada. Alright. So, cuba angkat tangan berapa orang yang ada buku skema Cikgu Hadis? Ramai? Wow. Alhamdulillah. Okay. Ramai tu daripada 100. Ada lebih dari 101 tu. Macam mana boleh dapat 101 tu? Ya? Yeah? Okay. Semua ni ha. Semua dapat. Okay. Raise hand semua. Okay, now thank you very much kepada mereka yang ada buku skema Cikgu Hadis. Buku ni dah tak ada, dah tak banyak dekat pasaran dah. Kalau ada pun dekat YouTube je kalau korang nak beli. Tapi ada masa sikit lagi. Alright, ini adalah antara musuh korang. Musuh yang korang kena tempuh pada 5 hari bulan. Okay, hari ketiga. Okay, hari ketiga adalah 5 hari bulan pagi. Dua kertas ya, kertas satu dan kertas dua. Korang perlu berjuang dekat situ. Okay, now sebelum kita pergi pada konten, pertama sekali lagi Cikgu Hadis nak sentuh bahawa belajar sejarah ni perlu ada strategi. Kita kena perlu bijak, kita perlu bijak ya. Nak belajar sejarah kena bijak, tu baru betul. Okay, kena bijak. Alright, seterusnya fokus. Ya, dan yang paling penting ialah positif. Di saat akhir ni kena positif lah. Jangan rasa ya malasnya tu markah pun malas. Okey, yang pertama sekali. Ini adalah antara Cikgu Hadis selalu beritahu macam ni. Ini adalah 5 perkara penting yang korang perlu tahu ya. Yang perlu ada, yang perlu korang lakukan di saat akhir. Yang pertama sekali ada buku rujukan. Ataupun nota rujukan, tak kisahlah korang gunakan buku teks ke, buku skema Cikgu Hadis ke, buku rujukan apa ke, right? Ataupun nota-nota ringkas yang korang buat sendiri, tak kisah. Yang pentingnya korang ada syllabus form 4 dan form 5. Bila korang nak guna, dia dah ada.
Ya, yeah, bila korang nak guna, ada kat situ. Right. Yang kedua, latih tubi. Latih tubi, berapa negeri dah yang korang dah buat latih tubi ni? Okay, cuba cerita, Mai. Berapa negeri dah korang buat latih tubi? Ha? Lima. Lisa, lima. Lagi? Dua, Rifki. Yes. Ah, kita satu dah semua negeri. Alhamdulillah, Iman. Alia tujuh. Okey, ini kan betul-betul korang. Okey, latih tubi sekurang-kurangnya korang kena buat enam. Okey, enam trial negeri itu dah cukup dah. Okey, enam negeri. Cikgu Adi selalu pesan bahawa enam negeri yang paling cantik yang korang perlu buat. Tak kisahlah mana-mana negeri. Tapi kalau Cikgu Adi lebih suka korang buat MRSM. Korang buat SBP, korang buat Kelantan, korang buat Terengganu, korang buat Perak dan Kedah. Okey, sebab Cikgu Adis tengok soalan-soalan dia tu berlainan sikit. Nah, berlainan sikit, ada lainnya. Dan untuk makluman korang, MRSM tu tahun lepas sangat membantu. 2021 pun sangat membantu. Ya, ada 4 soalan keluar dalam SPM, dalam MRSM. So, sangat-sangat penting korang fokus buat latih tubi. Kalau korang tengok, ya, korang tengok soalan MRSM pun sangat bagus, ya. Tak susah mana, right? Boleh jawab, insyaAllah. Alright, yang ketiga, sekali-sekala tengoklah, tontonlah video-video yang berkaitan. Kalau, siapa pernah tengok video yatim? Okay, tengok video yatim, ya. Yatim and the Gang, cikgu-cikgu pakar semua ada dalam tu, dah sediakan video yatim. Ada berpuluh-puluh video yatim, topik-topik panas. Satu topik, satu minit. Korang boleh belajar dekat situ. Sekali-sekala, malas baca, no problem. Right? Tengok video. Okay? Right. Kemudian yang keempat, kebat. Siapa ada masalah kebat sini? Right. Bagi Cikgu Adi, korang bermasalah kebat sekiranya korang tak dapat markah yang bagus dalam kebat. Right? Setakat ini, kebat soalan C ataupun mana-mana soalan yang terakhir daripada sub soalan yang ada tu, right? 40 markah. Okay? 40 markah datangnya dari soalan kebat. So, korang dapat 40 tu sebenarnya dah boleh membantu markah korang. Right? Dan yang kelima, kena faham cara jawab lah. Kertas satu, kertas dua, soalan fakta dan juga soalan kebat. So, itu ada antara 5 tips daripada Cikgu Adi, ya, di saat-saat akhir ni. Okay, now kita masuk dalam lagi. So, ini adalah antara 20 bab yang perlu korang conquer. Yang perlu korang conquer untuk jawab 9 soalan. Okay, ada 20 bab, insyaAllah dia akan keluar 9 soalan, 9 bab lah yang berkaitan. Alright? So, Cikgu Adi tak nak sentuh banyak yang ni. Alright, yang ni pun ada dekat depan buku skema Cikgu Adi tu. Cuba korang tengok ada tak benda ni. Ya, cara belajar sejarah mengikut pendekatan Cikgu Adi, iaitu pendekatan skema. Skema tu bukan maksudnya skema jawapan, tetapi adalah cara kita belajar sejarah. Mula-mula sekali kita kena faham silibus, yang kedua kita kena ingat fakta, yang ketiga kita kena tahu cara jawab, yang keempat tu yang kita nak. Jawab sikit, markah penuh. Itu yang kita nak. Bukannya jawab banyak, tarak, markah tarak. Okay? Right. Seterusnya, ini adalah kertas korang, kertas satu, kertas dua, tapi tiga benda yang perlu korang kuasai. Kertas satu, of course lah 40 markah. Kertas dua, kibat 40 markah dan fakta soalan A, B ialah 60 markah. So, ini perkara yang sangat penting yang korang kena tahu supaya korang tak dapat, meminimalkan kesilapan ketika menjawab soalan. Okey, kita tengok target korang. So, any question? Question? Ada soalan nak tanya? Tanya terus, ya. Right? Okay. So, set target anda. Right? Mana yang korang suka? Sama ada merah ke, hijau ke, ataupun biru. Depend pada korang. Depend pada kebolehan masing-masing. Cuma kat sini, cikgu ada nak tunjukkan ini markah SPM korang. Korang fokuskan pada yang warna kuning ni. Warna kuning ni. Jumlah markah korang adalah 140, right? 140. Kalau korang nak dapat A+, korang mesti dapat 126 markah ke atas. Okay?
126 mesti datang daripada kertas 1 dan kertas 2. Guys, kalau korang tinggi kertas 1, insyaAllah, right, korang dapat A+. Plus, ya, korang akan selesa dalam kertas 2. Jangan harapkan kertas 2. Ya. Kertas 2 tak mungkin awak dapat 100-100. Kalau korang dapat, alhamdulillah. Tapi kertas 1 tu sangat penting. Untuk target A, target A+, plus, kertas 1 paling cantik ialah 30 ataupun 35 ke atas. Right? 30 ataupun 35 ke atas. Dan mereka yang target lulus, right, sama ataupun C, minima kertas 1 ialah 20. Itu ingat tu. Ya, minima 20. Selagi awak tak capai target itu, selagi tu buat latih 2B. Alright, kita pergi lagi. Perbincangan kita pada malam ini adalah berdasarkan kepada buku skema cikgu ada di sini. Right? Tapi kepada siapa yang tak ada, boleh guna buku-buku mana yang ada. Right? Jangan susah-susah hati. Right? Okay, now kita pergi pada apa lagi cikgu ada nak tunjuk. Okay, dari mana datangnya soalan SPM korang? Ha, ni soalan SPM korang datangnya daripada tajuk-tajuk yang korang belajar tu lah. Okay, form 4 insyaAllah akan ada 4 soalan. Maksudnya, tajuk 9 daripada 2 bab ini akan keluar 1 soalan. Tajuk 10 dari 4, 3, 4, 5, 6 ni. Malam besok kita akan fokus pada tajuk 10. Right? 1 soalan dan tajuk 11, 1 soalan dan 1 soalan lagi dari mana-mana tajuk. So, 4 soalan. So, malam ni kita akan fokus pada tajuk 9. Okay, yang tingkatan 5 nanti later-later. Alright, so apa yang kita nak belajar hari ini ialah tentang bab 1. Bab 1 kalau awak tengok kat sini ada 4 topik, tapi sebenarnya tapi sebenarnya korang belajar 2 saja. Alright, korang belajar yang pertama sekali ialah tentang Alam Melayu, yang kedua ialah Melaka. 2 aja. Alright, so malam ni kita nak fokus 2 topik inilah. Okay. Kemudian kita pergi pada bab 2. Ini ringkasan bab 2. Bab 2 ni dia banyak. Ada 8 subtopik, right? Ada 8 topik yang perlu awak kuasai. Tapi nanti Cik Adis tak akan explain semua benda ni. Ya, Cik Adis akan fokus-fokuskan mana yang paling penting, mana tajuk-tajuk fokus, topik-topik fokus yang perlu korang fokus lebih. Okay, so habis dekat situ, cikgu stop sharing untuk yang ini. Right? So, ada soalan nanti tanya terus, right? Okay, so cikgu keluar daripada yang ini. Cikgu Adis pergi pada yang seterusnya. Okay, any questions setakat ini? Ada? Ada soalan? Okay, so sekarang cikgu Adis nak pergi pada okay, sekejap ya. Pada ini. Okay. So, window. Kita pergi pada topik. Okay, kita masuk presenting. Okay, presenting ini adalah kertas pula. Ini adalah semua nampak ya? Hello? Nampak? Cuba bagi tahu Cik Gadis, nampak ke tak? Nampak. Okay, nampak. Semua nampak. Nampak ya. Okay. Right. So ini warisan negara bangsa. Ingat bab 1 dengan bab 2 adalah dalam tajuk 9 dan salah satu daripada bab ini akan keluar. Right. Untuk makluman kurang dalam SPM 21-22 sehingga hari ini bab 1 merupakan bab yang keluar setiap tahun lah. Okay, bab 2 dalam masa 2 tahun ni satu soalan pun tak pernah keluar. So itu yang korang kena tahu. So korang tak boleh tinggalkan bab 2 tu. Jadikan pilihan. Semuanya hantar love dekat cikgu Adis ni. I love you to all. Right. Okay, so dalam tajuk bab 1 ni, right, kita ada 2 topik seperti mana 2 tajuk yang perlu korang faham. Yang pertama ialah tentang Kerajaan Alam Melayu dan juga Kerajaan Melaka. Tapi kalau mengikut tajuk target Cikgu Adis yang Cikgu Adis tulis kat sini, fokus tahun ini lebih kepada Undang-Undang Melaka dan juga Pemerintah dan Rakyat. Itu yang akan kita bincangkan pada malam ini. Okey, malam ini kita fokus konten saja untuk memantapkan konten korang. Right? Biasanya selalunya korang buat latih 2B kan? Korang buat latih 2B dan so on. Right?
So malam ni kita pergi pada konten. Okay, konten. Siapa ada masalah terus tanya. Alright. So ini Alam Melayu. Okay, Kerajaan Alam Melayu ni hanya Yapim saja yang keluarkan topik ini. Tapi untuk maklumat korang, buku Yapim yang korang ada tu, yang mengikut cikgu-cikgu pakar-pakar yang kat situ, mereka keluarkan semua topik. Right? Mereka keluarkan semua topik. Alright, so pandai-pandailah kita guna, menilai dan memilih. Right? Okay, so Kerajaan Alam Melayu, Cikgu Adis tak nak fokus lah sebab dia too easy. Alright, so malam ni kita pergi pada ciri-ciri KMN pun mudah je, ada 6 tu kan. Okay, malam ni kita nak pergi pada ni hierarki sosial. Hierarki sosial ni kita dah tahu dah. Ya, yang ni, yang Cikgu Adis tanda ni. Nyatakan hierarki sosial kesetaraan melalui mata, kita ada golongan pemerintah, kita ada golongan diperintah. Okay, dan kita ada contoh-contoh dia lah, golongan merdeka, hamba semua tu. Okay, yang ni nanti kita akan pergi pada topik pemerintah dan rakyat. Okay, yang lain kita turun bawah sikit, ini pentadbiran. Okay, pentadbiran ni mudah je. Pentadbiran ni sebenarnya dah keluar dalam banyak apa SPM ulangan dan sebagainya, ya, pentadbiran. Tapi korang baca je lah, ya. Tapi ini topik mudah je, pentadbiran ni. Okay. So, yang Cikgu Adis nak fokus kat sini malam ini ialah apa topik ni dia? Topik undang-undang. Okay, undang-undang. Okay, undang-undang ni korang dengan apa yang Cikgu Adi nak sampaikan kat sini ialah bila soalan tanya tentang undang-undang, apa yang korang perlu fikirkan ialah apa soalan yang boleh ditanya berkenaan dengan undang-undang ni. Itu saja yang sangat penting, ya. Apa soalan yang boleh ditanya berkenaan dengan undang-undang. Okey, itu yang penting. Alright. Kalau biasanya soalan undang-undang ni akan tanya jenis undang-undang tu, right? Setiap satu, kemudian kandungan. Okey, kandungan. Okey, undang-undang ada dua. Korang tahu dah, hukum kanun Melaka dan juga undang-undang laut Melaka. Okey, maksimum markah yang boleh ada dekat sini ialah 6 atau 8 markah untuk undang-undang. Ya, ataupun 4 markah, ya, kalau struktur. Right. So, untuk tahun ini korang baca lebih sikit. Bila baca lebih sikit tentang konten jenayah. Right? Jenayah. Sebab tahun lepas adalah topik jenayah, undang-undang jenayah yang kita fokuskan. Okey. Cuma Cikgu Adis nak maklumkan kan ke sini, bila korang buat explanation berkenaan dengan jenayah, hukum kanun Melaka pun ada jenayah, right? Undang-undang laut Melaka pun ada jenayah. So bila korang tulis dalam jawapan, hukum kanun Melaka berkaitan dengan perkara jenayah, itu okey. Ya, yeah? Sebab dia memang jenayah, right? Tapi undang-undang laut Melaka pun ada jenayah. So apa bezanya antara dua? So korang tulis, undang-undang laut Melaka adalah berkaitan dengan jenayah atas kapal. Ni cikgu Adis tuliskan. Jenayah atas kapal. Siapa yang mencuri dan merobak akan jenayah pemberan. Lepas tu apa, ya? Ada kalau dalam Melaka ada nakoda, pelayaran. Itu pencukaian. Ya, yeah, betul. Itu dalam Melaka ada 4. Betul. Jenayah. Betul. Ada jenayah, ada peranan sultan dan pembesar, ada keluarga-keluargaan dan ada ekonomi. 4 juga. So, hukum kanun Melaka pun ada 4, undang-undang laut Melaka pun ada 4. Cuma Cikgu Adis explain tadi ialah jenayah tu, kalau hukum kanun Melaka tu, explanation awak adalah tentang jenayah. Okay, jenayah yang hukum kanun Melaka. Tapi kalau korang bercerita tentang jenayah undang-undang laut Melaka, dia lebih refer kepada jenayah yang berlaku atas kapal. Okay, yang tu. Untuk bezakan lah. Yeah, kalau soalan tanya macam-macam itulah perbandingan. Okay, so content dia korang dah jelas dah tentang hukum kanun Melaka ni. Ada dekat situ, korang baca je, tak perlu ingat semua, ingat yang mana-mana mudah saja. So Cikgu Adis tulis ni F1, F2, kemudian dekat bawah dia huraian banyak panjang lebar, korang pilih je. Right, contoh kalau korang nak bagi, korang bagi fasal-fasal tu.
tak payah banyak pasal, tapi pilih satu pasal yang korang boleh jadikan contoh. Itu maksud dia. Okay. So, seterusnya kita pergi pada topik okay, mengapa Undang-Undang Law Melaka, Hukum Kanun Melaka tu diperkenalkan. Right? Okay. So, ini apakah tujuan Undang-Undang Laut Melaka dan Hukum Kanun Melaka diperkenalkan? Ini secara umumlah ada 14 jawapan di sini. So, korang dah boleh jawablah yang mana ya. Korang ambillah kepentingan dia. Of course lah kalau Hukum Kanun Melaka tu dia lebih kepada pentadbiran. Okay, pentadbiran pusat dan juga pentadbiran di peringkat jajahan. Dia lebih kepada di situlah ya. Kalau Undang-Undang Laut Melaka ni lebih kepada pelayaran, okay, nakhoda dan semualah di laut. Itu maksudnya di laut. Eh? Okay, so ni nombor 9 ni yang Cik Gladys nak korang baca lebih-lebih sikit. Ya? Jelaskan undang-undang hukum kanun Melaka yang berkaitan dengan jenayah. Okay, jenayah. Eh? Okay, jenayah ni fokus lebih, baca lebih sikit. Ada 5 fakta yang Cik Gladys masukkan kat sini. Yang pertama sekali ialah tentang hukuman setimpal dikenakan terhadap kes jenayah. Contoh dia mencuri, membunuh dan juga menikam. Alright, contoh lagi pasal 5.1 berkaitan kesalahan yang boleh dikenakan hukuman bunuh. Okey. Adalah yang membunuh tanpa pengetahuan raja ataupun besar, maka dia juga akan dihukum bunuh dan sebagainya. Ingkar arahan, palsukan titah sultan pun boleh jadi jatuhkan hukuman bunuh. Itu hukum kanun Melaka. Tapi kalau jenayah dalam ni satu lagi soalan cik nombor 10 ni Cik Gladys tanya masih lagi hukum kanun Melaka, mengapa? Okey, mengapa undang-undang jenayah ditekankan dalam hukum kanun Melaka? So, inilah jawapannya. Ada 4 fakta yang Cik Gladys masukkan. Perbuatan jenayah menggugat ketenteraman dan keharmonian Kesultanan Melayu Melaka. Okey. Dia lebih kurang je, korang ingat je yang jenayah-jenayah tu. Okey. So ada 4 kat situ, mungkin ada yang tanya 2 markah ataupun 4 markah. Okay? Right. Kemudian kita pergi nombor seterusnya. Yang terakhir ialah 1.4, peranan pemerintah dan rakyat. Okay? Peranan pemerintah dan rakyat ni, okay, untuk makluman korang, dalam banyak-banyak 20 trial negeri yang ada, hanya satu trial negeri saja yang masukkan tajuk peranan pemerintah dan rakyat ni, iaitu MRSM. Kalau awak tengok soalan MRSM, trial MRSM, MRSM dimasukkan pada soalan nombor 1 yang ada 3 apa jenis piramid tu. Okay, soalan nombor 1. So dia tanya kat sini, ya, dia tanya siapa yang terlibat dalam golongan pemerintah dan golongan di perintah tu. Okay. So jawapannya dalam bentuk Roman 1, Roman 2 tu mudahlah, agak mudah. Ya, awak dah tahu dah Roman 1, Roman 2 tu nak jawab macam mana. Okay, right. So baca nombor 1 ni, ini yang mudah, paling mudah. Okay, kemudian kita pergi pada apakah hubung kait pemerintah dan rakyat dalam zaman Kesultanan Melayu Melaka. So hubung kait maksudnya timbal balik lah. Ya, timbal balik kat sini maksudnya hubung kerjasama antara pemerintah dan rakyat tu, ya. Okey, dia nak tengok yang pertama kita Cik Gladys bagi 7 kat sini, 7 fakta, korang tengoklah yang mana sesuai untuk korang ingat, right, dan fahamkan. Okey, yang pertama selaras dengan konsep wadat. Okey guys, korang fokus sikit wadat, tentang wadat ya. Kemudian rakyat tu bernaung di bawah pentadbiran sultan. Okay. Dan saling berkait antara satu sama lain lah. Okay. Antara sultan, pembesar dan rakyat tu saling berkait. Macam mana kaitan dia? Sultan beri arahan, pembesar laksanakan arahan, beritahu kepada rakyat. Dan rakyatlah yang melaksanakan itu. Nampak ya? Ada kaitan antara. Okey, antara sultan, pembesar dan rakyat. Sebab tu dalam sesebuah negara yang merdeka seperti negara kita, hubungan antara sultan, pemimpin dan juga rakyat sangat-sangat penting, right? Dalam sesebuah negara.
Okay, kerana ia berfungsi menggerakkan jentera kerajaan, sistem pentadbiran yang licin, keberkesanan dan sebagainya. Okay, ini kita namakan sebagai hubungan-hubungan timbal balik. Okay, yang mengukuhkan pemerintahan KMM. Sampailah kita hari ini pun menggunakan sistem yang sama. Okay. So, seterusnya dia mampu memelihara kedaulatan raja dan kesejahteraan hidup rakyat. Ingat, kalau rakyat mesti gunakan perkataan sejahtera. Kalau politik, dia lebih kepada stabil. S. Okay. Kalau ekonomi, dia lebih kepada M. Mantap. Makmur. Ya, makmur. Okay. So, bila huraian korang, kalau kalau stabil tu merefer pada politik yang stabil. Bila politik stabil, dia akan membawa kepada ekonomi yang makmur. Bila ekonomi negara makmur, maka hidup rakyat pun sejahtera. So, tiga-tiga PES tu sangat penting dalam jawapan kebat korang. So, korang faham ya? PES. Bukan PES Tom Yam je sedap. PES D pun sedap. Okay, untuk jawab. Alright, so mengapakah wakdat? Yang ketiga, kita pergi mengapakah wakdat sangat penting. Ha, wakdat. Korang baca lebih sikit wakdat. Okay. Wakdat ni seringkali korang lupakan. Okay. Wakdat ataupun perjanjian sangat penting kepada sebuah negara seperti Malaysia. Okay. Adanya hubungan timbal balik ataupun kerjasama antara pemerintah dan rakyat. Okey, yang mana rakyat memberikan taat setia kepada pemerintah tanpa berbelah bagi. Ini maksudnya sekarang sebab tu kita jadikan perkara ni sebagai prinsip yang kedua dalam rukun negara kita. Ya, kesetiaan kepada raja dan negara. Hello, korang ni senyap ni. Takut juga, risau juga cikgu Adis ni. Ya. Saya ada. Takut okey ya? Okey, ha. Alright. Assalamualaikum. Okey, mantap cikgu. Alright, mantap. Okay. So, pemerintah bertanggungjawab dia jaga kebajikan rakyat tanpa kira keturunan. Nah, itu sangat penting ni. Dia jaga kebajikan rakyat. Okay. Melahirkan kesejahteraan, mewujudkan kesejahteraan tu. Okay. Rakyat tak boleh derhaka. Okay. Kalau derhaka kena tu, tulah. Tulah tu maksudnya. Tulah. Bencana lah. Kecelakaan. Ya. Yeah. Dan wadah hari ini adalah perjanjian antara raja, kerajaan dan juga warga negara. Dan wakdat ini sebenarnya termaktub dalam perlembagaan persekutuan negara kita. Sebagai perlembagaan ini sebenarnya kita beruntung sebab kita merdeka selepas ada perlembagaan. Okay? So ada perlembagaan wujud yang kita belajar bab 9 tu kan. Ada perlembagaan dulu. Okay? Barulah ya, kita ada, merdeka. Itu untungnya. So segala apa pelaksanaan pentadbiran negara semuanya merujuk kepada perlembagaan. So sebab itu undang-undang apa sekalipun yang ada tak boleh melebihi perlembagaan sebab perlembagaan kedudukannya paling tinggi dalam negara kita. Okay. So peranan, ni peranan ni kalau awak tengok ni senang je ni keluar juga ni soalan B dalam MRSMR itu. Okay. Apa peranan pemerintah zaman MM? Pemerintah dia ada sultan. Okay, macam mana sultan? Sultan ni dia lebih kepada istana lah. Okay. Kemudian sultan ni dia berikan kepada pembesar. Okay. Pembesar yang korang kena tahu ialah dia ada dua tau. Pembesar dia ada dua. Okay. Satu pembesar berempat. Okay. Satu lagi lain-lain pembesar. Pembesar-pembesar lain. Okay. Kalau pembesar berempat, dia lebih kepada istana, pentadbiran pusat. Okey, pentadbiran pusat. Okey, dia ada pentadbiran pusat. Okey, so kalau pembesar-pembesar lain, dia lebih kepada peringkat jajahan di kampung ke apa ke di daerah lah kalau kita sekarang. So, itu dia punya pembahagian peranan. So, peranan dia lebih kurang sama saja. Dia memelihara keamanan, kebajikan rakyat di kawasan pegangan. Sebab semua pembesar ni dia ada kawasan dia. Macam kita sekarang lah. Ya? Ada penghulu kampung sekarang pun ada kawasan kampung dia sendiri kan dia pegang. Right? So, perantara. So, pembesar ni menjadi perantara antara sultan dan rakyat. Fokus mereka adalah untuk kutip hasil. Okey, kutip hasil. Mereka jadi LHDN bergeraklah. Okey, itu maksudnya. So
So melalui sistem serah. Okey, korang faham tak apa maksud sistem kerah ni? Sistem serah. Sistem serah maksudnya rakyat secara sukarela menyerahkan pendapatan mereka. Pendapatan mereka, rakyat Melaka yang ada pada zaman dulu adalah hasil-hasil pertanian lah, diserahkan kepada istana, kepada sultan dan sebagainya. Kalau sistem kerah ni, sistem serah ni dia tak ada bayaran ya, dia tak ada bayaran sebab dia lebih kepada sukarela. Okey, kalau sistem kerah ni pula ialah kerahan tenaga. Maksudnya katalah sultan keluarkan titah kepada pembesar, dia nak cari tentera. So pembesar pun pergilah ke kampung-kampung buat announce. Kalau awak tengok filem-filem lama kan, dia buat announcement, okey, raja perlukan ini, sultan perlukan ini, mereka pergi. Okey, untuk willing to help, maksudnya. Okey, sistem kerah ni kadang-kadang dia ada gaji tapi tak sebanyak. Tapi mereka ni lebih kepada willing to, right? Sebab mereka ni ada sikap taat dan setia kepada raja dan negara. Okey. Sebab mereka tu jadi pendayung kan, betul tak? Ya. Yeah? Okey dan sebagainya tu. Okey. So, apakah peranan rakyat dalam KMN? Ni dia samalah yang tadi. Okey. Peranan rakyat pula tadi ialah pembesar dengan sultan. Ini peranan rakyat pula. Ni tak setia. Okey. Fokus pada peranan rakyat ni mudah. Okey. So, buktikan sistem ini masih relevan dan penting kepada negara Malaysia sehingga kini. So, kalau soalan tanya, warisan dari aspek kerjasama antara pemerintah dan rakyat pada zaman Melaka masih wujud sehingga kini, inilah bukti dia. Okay? So, dia nak tunjuk relevan. Relevan tu maksudnya dulu dah ada, sekarang pun ada lagi. So, persoalan dia relevan lagi tak? Okay? Relevan tu maksudnya ialah berbaloi lagi tak? Itu dia lah. Ya? So, raja melindungi rakyat berbagai kaum dan wujud keadaan aman dan harmoni. Kebebasan beragama. Rakyat bebas amalkan agama masing-masing. Wujud perpaduan. Ini semuanya huraian korang lah. Ya? Melindungi hak orang Melayu tapi yang lain pun dipelihara. Okay? So, lagi satu Cikgu Adis nak wilayah persekutuan Sarawak dan Sabah ni dia tak ada sultan kan, so maka agong lah jadi sultannya. So korang kena faham yang ini ya, sebab kita ada 9 negeri ya, tapi yang lain-lain tu kita ada wilayah. Wilayah tu dia tak ada sultan, so maka agong lah yang berkuasa. Right, so kita pergi pada dah habis dah bab 1. So korang tak apa malu ni. Pembesar peringkat apa tu? Jaga apa cikgu? Ada Mufriz? Kau tanya apa? Pembesar peringkat jajahan ya? Pembesar peringkat jajahan juga berperanan sama dengan pembesar peringkat pusat. Tapi pembesar peringkat jajahan tu dia menerima arahan daripada pusat. So tugas mereka pun samalah. Tugas pembesar di peringkat jajahan dia lebih rapat dengan rakyat sebab mereka berada di situ, mereka tak ada di istana. Okey, mereka ada di tanah, di jajahan, di daerah, di kampung-kampung mereka ada. Sebab tu mereka kalau ada apa-apa, pembesar di istana akan memerintahkan, memberitahu pada pembesar-pembesar lain bahawa contohnya dekat istana ada majlis makan-makan. So mereka umumkanlah, so rakyat pergilah. Itu maksudnya. Okay. So masih lagi dia jaga keamanan kampung lah. Jaga keamanan juga. Okay. Memupuk kesetiaan rakyat. Okay. Menjaga keselamatan rakyat. Sama juga. Okay. Sama juga. Okay. Ini rakyat. Right. Seterusnya. Ada lagi soalan nak tanya? Kita nak pergi pada bab 2. Bab 2 ni sangat panjang. Okey, ini antara topik yang ada dalam bab 2. Okey, bagus ya. Dinda tak ada. Okey, sebab bab 1 tu sangat mudah kan? Okey, untuk awak jawab. Kalau ada keluar dalam bab 1 tahun ni, okey, bonus untuk korang. Bonus untuk korang. Right. Kita pergi pada bab 2. Bab 2 ni cabaran. Mencabar sikit soalannya. Sebab bab 2 ni dia terlalu panjang. Ada 8
8 topik, right? 8 topik dan semuanya fakta ke masalah dia, right? Semuanya fakta dan tak boleh kelentong-kelentong. Alright. Yang pertama sekali kita rujuk pada konten dulu. Pada konten ni nasionalisme, yang pertama ialah tentang nasionalisme, okey. Nasionalisme, soalan yang selalu tanya ialah tentang maksud, pendapat tokoh. Kalau kat barat kita ada apa? Revolusi keagungan, revolusi Amerika. Okey, kalau keagungan revolusi ni pun kalau cikgu Adi letakkan revolusi ni topik pilihan dua. Okey, topik pilihan dua maksudnya ialah dia ada dalam trial tapi tak popular. Itu maksudnya. Okey, cikgu saya feel kebat, korang Hafiz kebat. Kalau dekat dengan cikgu, cikgu sebat terus kau. Hafiz, tak apa. Nak belajar dengan Cikgu Adis, datang malam-malam. Nanti last kali, nanti Cikgu Adis akan ajar semua. Sebab kita habiskan 5 hari bulan kan. Satu hari bulan pun Cikgu Adis akan buat. Sampailah 3 hari bulan tu. Cikgu Adis akan buat kelas malam. Right? Okay. So, untuk bantu korang lah. So, revolusi keagungan. Alright. Dia partner revolusi keagungan ialah ni dengan Perancis ya. Sebab dia Amerika dia lain sikit. Dia berbeza sikit. Okay. Sebab keagungan dengan Perancis ni dia lebih kepada anti-raja. Okay. Anti-raja. Manakala Amerika ni dia lebih kepada penjajahan. Right. Dia penjajahan asing. Kan Britain kan yang menakluk menjajah Amerika tu. Okay. So tu yang menyebabkan dia berbeza. Soalan selalu tanya partner-partner macam ni lah. Ya. Okey, kemudian India, Asia, yang Asia hari tu tidak ada satu negeri pun yang keluarkan trial tentang nasionalisme di Asia. Ada India, China, Uthmaniyah, dan Mesir dan juga Jepun. Eh? Right. So tidak ada satu pun. Jepun dia keluar tapi dia keluar lebih kepada negara kita. Okay, dia lebih kepada negara kita. Alright. Kemudian yang keluar dalam trial baru-baru ini ialah Asia Tenggara. Okay, keluar dalam soalan MRSM. Ya, yeah. MRSM tanya tentang Asia Tenggara, nasionalisme, perkembangan nasionalisme di Asia Tenggara. Tapi dia masuk tiga-tiga. Filipina, Indonesia dan Thailand, right? Dia masuk tiga-tiga tu. 4-4-4 maukah dia tanya. So kalau tanya tentang Filipina, awak dah tahulah. Nanti kita go terus cerita. Alright, kemudian yang awak tahu ialah tentang nasionalisme di negara kita. Saja Cikgu Adis asingkan ini sebab dia beza sikit. Cerita lanjut. Macam mana wujudnya? Okay, faktor-faktor kemunculan nasionalisme di negara kita juga perlu awak kena faham. Right, dan juga ini faktor-faktor lah, ya, faktor-faktor agama, penulisan kreatif, media cetak, pendidikan, intelektual, pengaruh luar dan juga serantau. Okey, antara banyak-banyak ni, yang popular yang ni lah, ya, ni intelektual ni. Intelektual yang ada apa tu? Intelektual dan juga penulisan. Korang fokus lebih yang ni, ya, okey. Perjuangan intelektual dan juga penulisan ni terutamanya yang agama Melayu Inggeris tu kan, right? Dan bagaimana mereka berjuang untuk bukan kemerdekaan pada waktu itu, bukan kemerdekaan tapi dia lebih kepada keluar dari kepompong penjajahan tu. Okay. Mereka lebih kepada budaya dan juga sosial ekonomi lah, macam tu ya, right? Okay, so kesan, PES, right, PES, politik, ekonomi dan sosial, ingat sikit-sikit lah kesan dia. Alright, so sebab tu Cikgu Adi Studi, target SPM 2023 ialah nasionalisme barat, ada keagungan, okay, ini barat, kemudian Asia ni, kita fokus pada Asia Tenggara, okay, Asia Tenggara, awak baca sikit lah, Filipina, Indonesia, Thailand, okay, negara kita, awak fokus pada peranan golongan intelektual tadi. Okay? Right. So, maksud nasionalisme no problem, betul? Korang tahu dah ke maksud nasionalisme? Senang kan? Nasionalisme ada 8 kat sini. So, biasanya nasionalisme, maksud nasionalisme ni dia lebih kepada
dua markah biasanya, dua markah. Kecuali dia tanya tentang tafsiran tokoh-tokoh, okay, nasionalisme. So korang baca lah juga, cikgu Arif letak sikit je kat sini, yeah, supaya lebih mudah baca. Alright, kemudian revolusi keagungan. Ini cerita dia revolusi, revolusi, revolusi. Okay, untuk revolusi keagungan Amerika dan juga Perancis ni, ada beberapa perkara yang korang perlu fokus. Yang pertama ialah korang kena tahu tokoh yang terlibat. Okay, tokoh. Okay, catat dia. Kemudian yang kedua, kalau macam ni Cikgu Adis, kalau siapa yang biasa pergi seminar Cikgu Adis, Cikgu Adis selalu kata, biasakan dengan bina kaki ayam di hujung soalan. Ini kaki ayam lah ni, rangka jawapan. Okay. Antara tiga-tiga revolusi ni, yang pertama sekali korang kena tahu tokoh, kemudian corak, okay, corak revolusi tu, okay, sama ada anti raja ataupun penjajahan, okay, kemudian korang kena tahu peristiwa, okay, peristiwa, tulisan cikgu cantik malam ni, okay, peristiwa, okay, yang ketiga ialah kesan. Okey, kesan. Okey, sebab dalam sejarah dia tak boleh lari daripada kesan. Apa yang berlaku selepas itu? Okey. So, tiga, empat benda ni sangat-sangat popular dalam soalan berkaitan dengan revolusi. So, korang bacalah sikit. Right? Siapakah tokoh terlibat? Kalau revolusi keagungan, dia lebihkan kepada anti raja kan? Okey, pemerintah dia ada anti raja James kan? Sebab dia tak apa? Dia lebih kepada hak asasi rakyat. Okey, kemudian kemudian tokoh yang terlibat Raja James II, lagi apa? Mary II dan suaminya William of Orange, okey. So itu yang awak perlu awak ingatlah. Jangan awak kata Raja William of Blue pula, ya. Yeah? Itu dah salah dah. Okey. Right? Okey. So Alia tanya, cikgu kalau yang kesan nasionalisme tu kita guna politik stabil semua tu boleh ke? Walaupun jawapan teks itu ada dalam buku teks. Okey, Alia and then kawan-kawan di luar sana, jawapan cikgu Aris macam ni. Kalau soalan tu keluar dalam soalan A atau B, jawapannya tetap buku teks, right? Tapi kalau soalan kesan tu keluar dalam soalan C, sah-sahlah dia soalan kebat. Kalau jawapan kebat, awak boleh guna dua. Okey, awak boleh guna dua, sama ada jawapan buku teks ataupun jawapan mana sabah, munasabah. Okey, mana sabah pula. Munasabah. Okey. So kalau fakta, fokus pada fakta dulu. Okey, contoh kalau kesan nasionalisme tadi, okey, kesan nasionalisme tadi, contohnya kesan dari segi politik. Alright, apa yang berlaku dari segi politik? Apa berlaku pada ekonomi? Tapi ke nasionalisme tu dia lebih kepada sosioekonomi sebenarnya. Sosioekonomi dari segi pendidikan. Bagaimana pendidikan rakyat? Oh, muncul golongan pertengahan, golongan yang apa? Yang mementingkan pendidikan. Alright, contoh Ibu Zain, contoh macam tu. Right? Okay, so nanti kita pergi pada test nanti, kesan nanti. Alright, so ingat tiga ni, right? Okay, so revolusi Amerika pun sama. Siapa tokoh dia yang terlibat, apa corak dia dan apa peristiwa dia, apa kesan selepas itu. Okay, kalau awak tengok buku Cikgu Adis ni, kesan awak boleh nampak, dekat mana? Dekat bawah ni. Okay? Ni. Kat sini dah kesan dah. Okey. Ha, ni dah kesan dah ni. Okey. Ini dah peristiwa dah ni. Ni peristiwa. Okey. Sebab berlaku peristiwa lah tu. Okey. Bermula dekat sini. Ni pun sama. Okey. Ada dekat sini. Apa peristiwa dia? Apa sebab dia? Dah ada semua kat sini. Right? Ni peristiwa dia. Okey. Sampai habis. Nah, ni kesan dia. Okey. Berakhir apabila British mengakui, ni dia, ni kesan ni, ya, kesan, ni kat atas dia ni peristiwa, okay, tu contoh bila awak baca tu,
baca dengan hati, baca dengan perasaan, okey? Sejarah ni mudah je, tak susah, ya? Jangan awak ingat cikgu Ali buat huraian banyak-banyak tu kena ingat semua, tak? Ingat mana yang penting saja. Yang penting awak tahu cerita dia. Dari hujung rambut sampai hujung kaki, apa cerita dia. Tu je, right? Kemudian bila nak ingat fakta tu, just ingat mana yang penting sajalah. Okay? Korang selalu cikgu Ali tekankan kepada semua calon yang dalam seminar cikgu Ali ataupun kelas-kelas cikgu Ali sebelum ni, korang nak A+ je pun, bukannya korang nak buat PhD. Nak buat PhD, belajarlah sejarah dekat universiti. Right? Okay. So, awak tahu apa yang perlu awak tahu saja. Okay, untuk jawab soalan. Okay. Right. Kemudian begitu juga dengan revolusi Perancis. Revolusi Perancis ni pun ada tokoh dia, ada dia punya corak ataupun bentuk revolusi dia. Kemudian ada sebab-sebab dia, ada peristiwa dan ada kesan dia. Okey. Kesan dia, kesan dia apa? Muncullah Republik Perancis dan sistem pemerintahan beraja di Perancis pun berakhir. Dah dapat 2 markah. Okey, jelas ya? Alright. So John Locke, baca sikitlah John Locke, John Locke ni. Okay. Bukan Jolo ya. John Locke. Okay. Apakah yang anda tahu tentang pemikiran John Locke? Dia lebih kepada prinsip raja berperlembagaan lah. Okay. Dia tolak pemerintahan beraja berkuasa mutlak. Okay. Okay. Now, pergi pada bagaimanakah tercetusnya jamuan teh Boston? Korang pernah baca tak cerita tentang jamuan teh Boston? Kalau dalam buku teks korang tu yang di bahagian scan, barcode tu. Yang ada code tu, QR code tu. Okey, ini juga dimasukkan ya. Merujuk kepada peristiwa penentangan orang Amerika terhadap cukai. Okey, pada waktu tu sebenarnya Amerika dikuasai oleh British. So, perdagangan pun mereka kuasai. So, orang Amerika yang peniaga-peniaga orang Amerika tu dianggap sebagai, well, who are you? Ha, macam tu guys. So, dia monopoli British dalam perdagangan teh di Amerika. So, mereka bertindak buang kotak-kotak berisi teh. Mereka ambil jauh-jauh ni dengan kapal bla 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 dari China ke dari mana ke dia ambil teh ni. Bila sampai ke pelabuhan Boston tu, mereka ni tak setuju tentang apa cukai ataupun peraturan yang dikenakan oleh British tu. Mereka kata, daripada aku bayar cukai, baik aku buang aja dari kapal British yang berlabuh di pelabuhan Boston, Amerika. So, ni dia ya. Okay. So, tindak balas British terhadap peristiwa tersebut mencetuskan revolusi Amerika. So, perang lah. Okay, perang. Okay. So, yang keempat, ini tentang Bill of Rights, ya, Raja James II selepas tu. Right? Awak bacalah juga mana-mana dia tahu sebab dia kisah ni dia sama dengan Williams Orange tu ya. Ini kes ni cuma cikgu Adis asingkan dia supaya dalam nota korang tak terlalu panjang, right? So sebab soalan ni boleh ditanya berlainan. So cikgu Adis tanya kat sini, apakah Bill of Rights itu? Ni dia cikgu Adis tanya, right? Okay. So ada berapa tu? 13. 13. Okay. Right. So next kita pergi kepada dah 9:30. Cikgu ambil masa 10 minit lagi ya. Right. Okay. Kalau korang nak keluar pun tak apa. Okay. Boleh tengok dalam YouTube Cikgu Adis nanti. Lepas ni Cikgu Adis akan upload dalam YouTube. Right. Besok Cikgu Adis akan cuba insyaAllah guna Zoom lah kot. Okay, Cikgu Adis guna Zoom ataupun YouTube terus. Cuma YouTube ni Cikgu Adis tak boleh dengar suara merdu korang tu. Tu okay? Suara merdu korang tu. Korang besok ada bahasa Inggeris kan? Betul? Ada? Kan? Ada lagi 2 hari. Betul-betul bahasa Inggeris, ya? Yeah. Korang. Okay? Okay. So kita pergi pada perkembangan di Asia tu, awak baca je lah ya. Di Asia sebab fokus kita lebih kepada Asia Tenggara. Tapi korang tak boleh tinggalkan ya sebab dekat sini ada gerakan Islam ya. China, Jepun juga ya, baca. Baca sebagai pilihan 2 lah. Ya. Alright, so pan-Islamism sebab Cikgu Adis dah buat cantik dah nota ni ya. Ya kan? Memang cantik lah sebab Cikgu Adis buat kan. Right? Okay.
So nasionalisme di Jepun, Jepun ni korang jangan pisahkan sebab bab 3 pun ada Jepun, betul? Jangan confuse. Okay, bab 2 ni dia lebih kepada semangat Bushido, pemodenan Jepun. Ada soalan nombor 5 ni. Okay, kalau korang nak baca, bacalah tentang Jepun. Tapi malam ni Cikgu Adi nak fokus pada Asia Tenggara. Okay, apakah yang diperjuangkan oleh Hossein Rizal? Hossein Rizal. Okay, ada 7 partai yang Cikgu Adi masukkan kat sini. Hossein Rizal ni dia lebih kepada peringkat awal lah yang berbentuk gerakan propaganda. Okay, korang fahamkan apa itu propaganda? Okay, macam Jepun jugalah. Lebih kepada propaganda. Okay, nak mencapai matlamat dia. Dipimpin oleh Hossein Rizal, dia tuntut Filipina dijadikan sebagai sebahagian wilayah Sepanyol. Tapi apa yang berlaku, tak berlaku apa-apa. Okay, sebab Sepanyol tak tengok pun. Right. Kemudian apabila usaha Hossein Rizal ni tak berjaya, maka muncullah idea nasionalisme yang lebih radikal yang dipimpin oleh Bonifacio and the team. Katipunan. Okay. Ni dia tubuhkan Katipunan. Okay. Kemudian melalui revolusi. Revolusi ni lebih radikal lah. Radikal ni maksudnya ialah ganas sikit lah. Ganas sikit. Eh? Dia tak semestinya perang tapi ganas sikit. Right? Okey, Katipunan merupakan gerakan revolusioner, maksudnya radikal, menggunakan akhbar khalayan. Okey, dia sebarkan idea revolusi. Kalau Hossein Rizal tu dia lebih soft sikit, okay, berdiplomasi, berdiplomasi. Okey. Kenapa itu? Okey. Okey, seterusnya melancarkan revolusi Filipina, kemudian ada lagi Aguinaldo. Aguinaldo ni lebih kepada pro US. Tapi sayang lah ya. Okey, US. US pula yang menguasai Filipina. Okey. Orang kata sebab itulah Filipina dengan Spanyol ni, Filipina pergi minta tolong Amerika, tiba-tiba US pula, tu maksudnya, menguasai Filipina. Okay? So, tu dia. Kemudian Burma, Burma dia lebih kepada isu kasut lah. Okay? Dia lebih kepada sosioekonomi. Ya? Okay? Kemudian kita pergi pada Vietnam. Vietnam ni kan kalau keluar dia, aduhai, nama-namanya pelik-pelik ni. Vietnam Kuok Tang Tang ni kan. Nak ingat yang tu pun korang dah, dah pening ya. Hilang. Allah. Why? Kenapa? Sekejap ya. Cikgu share balik. Alah, kesian korang. Nah. Kenapa hilang? Sekejap ya. Pelik juga. Sekejap. Okay, nampak ya? Okay, nampak? Alright, Alhamdulillah. So, Vietnam ni baca je sepintas selalu lah supaya korang ni. Tapi fokus kita lebih kepada Indonesia. Okay, baca Indonesia sikit. Raden Ajeng Kartini yang jelaskan perjuangan tokoh-tokoh seperti Raden Ajeng Kartini, Soekarno. Yeah, fokus. Okay. Fokus pada perkembangan je. Perkembangan dia. So, apa tokoh yang terlibat, apa perkembangan dia, bagaimana berlaku dan seterusnya. Okay, ingat yang tu. Okay, sebab dekat Indonesia ni yang lebih popular ialah Ajeng Kartini, kemudian Soekarno. Cerita lebih kepada Kartini lah,
yang memberi, yang mempelopori perjuangan tu. Kemudian pemimpin seterusnya dia mendapat inspirasi daripada tu. Okay, right. So begitu juga dengan Thailand. Thailand, kalau dia tanya, kalau soalan tanya tentang perkembangan nasionalisme di Thailand, dia masa peringkat awal, peringkat pentadbiran Raja Mongkut Chula Longkorn, kalau sebut Mongkut Chula Longkorn, M dengan C, dia lebih kepada pemodenan Thailand, okay? Pemodenan Thailand, pentadbiran, okay? Pemodenan pentadbiran Thailand, right? Okay, so dekat sini tidak ada berlaku sangat penentangan, tidak berlaku penentangan lah. Sebab di peringkat awal ni Mongkut ya, dan Chula Longkorn, diteruskan oleh Chula Longkorn, mereka ni lebih kepada membina hubungan baik. Mereka ni lebih kepada dasar terbuka dengan kuasa barat. Sebab tu mereka lantik British, Amerika Syarikat dan juga Perancis tu dalam pentadbiran mereka. Kenapa mereka pilih tiga? Kenapa tak pilih satu? Sebab kalau dia pilih British saja, sasalah British tu akan mengklaim bahawa Thailand tu hak milik dia. So that's why Mongkut ni bijak, ya, pemimpin yang bijak. So dia pilih tiga. Okay? Supaya semua kuasa barat ni tak claim bahawa Thailand tu milik mereka. Ha, macam itulah ceritanya. Apa yang Mongkut lakukan, right? Apa yang Mongkut lakukan tu, dia bawa 80 orang bla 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 semua tu, diteruskan oleh anaknya Chula Longkorn. Ha, si itulah. Dan nasionalisme ataupun semangat perjuangan nasionalisme rakyat tu, penentangan rakyat tu, bermula pada zaman Chula Longkorn, Vajiravut. Vini, Vajiravut. Bunyi Thailand sikit korang. Okay. Vajiravut. Okay. Ekoran daripada kelemahan pentadbiran Raja Vajiravut sendiri. Right. Kemudian adanya parti-parti politik dah ada pada masa itu yang berjaya melancarkan revolusi Thai 1932. Kemudian ada pula pemerintahan Raja Perlembagaan. Dan juga kerana orang-orang Thai ni, orang-orang Siam ni dimarahkan kapitalis barat dan juga orang Cina. So ini adalah antara. Cikgu Adi sudah susun dah cantik dah ni. Korang tak lengah buntut ke duduk lama-lama? Okay. Right. Okay. So ini antara Thailand lah. Okay. Ini kesedaran nasionalisme antara kita, di negara kita. Pada peringkat awal korang bacalah. Ya, sekali dah susun cantik dah tu. Ni kemudian faktor kemunculan ni korang fokus lebih sikit ya. Faktor kemunculan ni baca, faktor kemunculan gerakan nasionalisme di negara kita. Okey, ada pengaruh agama, penulisan kreatif, novel, cerpen dan puisi, ya. Perkembangan media cetak dan juga sistem pendidikan dan juga golongan intelektual. Okey, awak baca lebih sikit golongan intelektual ni ya. Okey. So pengaruh luar dan serantau, bacalah yang tu. Kita go through je. Okey, peranan pelajar berpendidikan Mesir. Ini lebih kepada gerakan Islam, ya. Ini intelektual agama lah ni, ya. Intelektual agama. Okey. Kemudian kita pergi pada peranan media cetak. Ini semua ni Cikgu Adis letakkan soalan ekstra, ya. Cikgu saja letakkan soalan ekstra macam tu supaya awak lebih faham, right? Okey, siapakah golongan intelektual yang dimasukkan tersebut? Siapakah? Okey, so ini antaranya ada 6 ni, korang faham je lah. Ada 6 tu, kita ada Timur Tengah, kita ada apa lagi? Inggeris, kita ada Melayu, tu ya, right. So, sistem pendidikan, perkembangan nasionalisme 2.7, okay, terangkan perjuangan golongan intelektual. Ha, ni, tajuk ni, korang baca power-power sikit. Ha? Baca power-power. Okay. Terangkan perjuangan golongan intelektual dalam melahirkan kesedaran negara dan bangsa di negara kita pada awal abad ke-19. Awal abad ke-9, ke-20 maksudnya tahun 19 ke atas lah. Right. Okay. So, agama. F2. Inggeris. Okay, semalam baru Cikgu Adis balik dari KK, Kuala Kangsar.
Okay, right. Okay, dan Melayu lah. Okay, Melayu. UPSI sekarang, Universiti Sultan Idris ya. Perguruan Sultan Idris sekarang yang ada dekat Tanjung Malim tu. Okay, right. Kemudian madrasah. Okay, madrasah ni lebih kepada agama lah. Okay, kemudian tuntutan golongan berpendidikan Inggeris. Kalau dulu, kalau awak baca cerita-cerita golongan berpendidikan Inggeris ni merupakan anak-anak bangsawan lah. Anak-anak raja, anak-anak orang kaya yang boleh hantar ke sekolah Inggeris. Okay, kalau rakyat yang biasa ni dia pergi agama dalam di pondok-pondok, madrasah ataupun sekolah-sekolah Melayu biasa. Yeah, alright. Okay, UPSI. Okay, UPSI. Kemudian, ya, yeah. Bagaimana peranan sebenarnya? Sebab tu di negara kita, ya, selepas merdeka pun kita masih lagi mengutamakan pendidikan sampai hari ini. Mengapa pendidikan itu sangat penting kepada negara bangsa kita? Ya, sebab negara kita tak akan maju kalau negara bangsa kita tak ada pendidikan. Okey, awak tengok negara-negara yang yang ada dekat dunia sekarang ni. Apa yang berlaku pada mereka yang tak ada pendidikan? So, okey. So, awak boleh nampak depan mata. Okey, that's why orang ni dapatkan CDL SPM tu. Okey. Memang ada orang tanya juga dia, cikgu, kalau saya gagal SPM tu saya tak kisah, cikgu, saya boleh hidup juga. Memanglah kan. Okey. Boleh hidup selagi Tuhan tak cabut nyawa. Tapi persoalannya hidup kau sama tak macam orang lain. Kalau kau ada faktor X, no problem. Tanya diri sendiri, orang ada tak faktor X? Faktor X maksudnya, kau tak bijak akademik pun, korang boleh berjaya jadi jutawan. Itu faktor X. Macam Bill Gates, dia ada faktor X. Dia bijak, intelligent. Walaupun dia gagal sekolah. Okay, itu faktor X lah. Tanya diri kita, ada tak faktor X tu? Kalau tak ada, well, macam itulah. Yes? Okay. So, seterusnya, nasionalisme digerakkan oleh tokoh-tokoh. Okay, Akhbar Melayu. Korang baca yang ni juga. Sikit-sikit ni, tak payah ingat semua. Eh? Cikgu tadi dah pecahkan kepada soalan-soalan. Okay? Yang pendek-pendek. Eh? Okay. So, akhbar-akhbar dan majalah yang yang sebarkan idea perjuangan nasionalisme, okay, Akhbar Melayu, Akhbar Inggeris, Akhbar Cina, Akhbar Tamil, okay, right. Bagaimana mereka ketengahkan isu, ini isu-isu yang ditampilkan dalam akhbar-akhbar dan majalah tersebutlah, okay, isu-isu, right. Ini tentang perjuangan, yang ni yang korang kena fokus juga sikit, ya. Eh. Bagaimana persatuan, ya, berjuang, ya, mampu ada perjuangan nasionalisme tu, ya, right. So bermula dengan KMS di Singapore, okay. Kemudian kita ada PASPAM, okay. Kita ada PASPAM, okay. Guys, mungkin korang tengok tanya, Cikgu Adis, kalau di dalam jawapan kita kita tulis KMS saja boleh tak? Korang jawab boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Sebab dalam buku teks awak ada tulis KMS. KMS tu kita panggil baiklah. KMM ke, KMS ke, PASPAM ke, boleh ya. Kalau tak ada, jangan korang pandai-pandai nak tulis. Okay, right. So, masyarakat Cina, masyarakat India, semua benda tu lah. Okay, masyarakat Sikh, ya. KMS, okay, ini kesan dia. Siapa tanya tadi kesan? Ini kesan politik, alright? Kesan politik ni banyak ni cikgu Adi letak. Cikgu Adi dah asingkan dah. Ni eh. Peluang pekerjaan, dasar desentralisasi, okay? Right? Okay, kemudian nasionalisme, pendidikan masyarakat Cina, itu politik semua ya. Okay, kemunculan masyarakat India, okay, the straight-bound people. Okay, ini masyarakat India baru. Maksudnya mereka yang betul-betul lahir di tanah Melayu, pure punya rakyat tanah Melayu masa tu, the straight-bound people, right? Okay, kemudian kesan ekonomi, baca kesan ekonomi, dia memajukan diri dalam ekonomi, siapa, okay? Kesan kaum muda dalam berniaga,
Sebab tu berniaga tu kalau korang nak kaya, korang ada bakat berniaga, berniagalah. Tapi kena berniaga dengan ada ilmu, right? Kemudian kepentingan pendidikan. Kalau pendidikan, mesti korang terlintas nama Zabar ni, Zainal Abidin Ahmad. Okay? Right. Kemudian kesan sosial pula, peluang pendidikan. Kalau peluang pendidikan, korang mesti ingat Ibu Zain, kan? Okay? Right. Kemudian masyarakat Cina, masyarakat India, Ceylon, right? Kemudian masyarakat Cina, korang bacalah. Okay, itu saja, dah habis dah. Okay, so kesan perkembangan nasional dan sampai sosial, ini cikgu Alis pecahkan. Okay, apakah peranan guru wanita pada waktu tu? Okay, cikgu Alis dah tulis kat situ. Kesan juga, jelaskan kesan daripada perkembangan gerakan nasionalisme di tanah Melayu. So, Cik Zali dah senaraikan, okay, mudah je yang ni. Tapi kan, keluar ke soalan ni? Itu persoalan dia. Keluar ke tidak? Okay. So, di akhir kelas kita nanti, Cikgu Adis akan berikan topik-topik fokus dan kita buat lagi to be sikit. Okay. So, tak ada dah. Itu saja malam ni. Dah cukup dah. 9.51 dah. So, ada korang nak tanya apa-apa? Ada tak nak tanya apa-apa? Tak ada cikgu. Alisha ni laju je. Tak ada cikgu. Okay. Okay, kalau tak ada, kita jumpa malam besok. Malam besok cikgu Adis akan cuba apa-apa info cikgu Adis masukkan dalam dalam grup kita lah. Okay, so kalau tak ada soalan, korang fokus pada lebih-lebih. Alright, thank you very much. Right, so korang, good luck for tomorrow. Do your best, buat yang terbaik. Kalau habis-habis tak tahu perkataan bahasa Inggeris tu, okay, awak slangkanlah dalam bahasa Inggeris. Saya tatal, cikgu. Saya kurang faham, cikgu. Macam tu. Right? Okay. Okay, so thank you very much everyone. Kita jumpa lagi next time. Bye-bye everyone. Cikgu Adis lupa nak ambil gambar korang. Tengah-tengah syok bercakap kan? Okay, kejap. Korang ambil gambar, letakkan dekat kita punya ni. Group. Hai, Adam Mukhris. Hai, Anif. Anif saya nampak. Okay, jumpa lagi for untuk besok, right? Thank you very much. Okay, thank you. Cikgu stop.